tiada. Ada gambarnya.
biarlah dia bi, biarlah dia bi. Ambil. Pasal pergi mama. Pergi mama. Pandai je bi. Tepi lah kau tepi. Masuk. Ini jalan kita tekan. Dah lagi. Dah mama. Datang lagi. Okey. Kau tepi lah positif. Tepi tu. Ni. Tak payah lah, dia tak pandai, dia tak boleh. Lari lah aku. Cepatlah, janganlah lama-lama. Lama-lama, weh. Pulang lah. Tarik cepat. Lari dah. Lari. Habis masa. Dah habis masa dah.